Kedua aje, dia gabung. Cakap lah, ni pagi budu. Pagi morning tu kau. Oh cerita tu. Ni macam semalam. Alah, malu lah dia. Kau kena rembat. Tidur lu, buat yang apa? Kenik-kenik. Jangan duk. Awak tengok luar, Ha, terus. Layan sikit. Kabel tipu lah ni. Cakap edit. Nampak Singapore. Oh, Singapore. Okey. Pagi pagi tengok Singapore. Kita memang view kita orang negara lain. Eh, bukan kat Singapore. Bukan. Kau bukan. Oh. Kita kat JB. JB. Ingat kat Singapore. Apa guna view negara lain kau tengok muka kau jadi. Sekarang pagi lagi pukul 8. Kita memang biasa pukul 8 membangun. Ah, 8 bangun. Jadi lah pukul 8. Macam ni. Dekat Johor Bahru, guys. Baik. Tengok abang kau Amar bangun minta kopi. Kopi pipi satu. Apa dia? Nyapa? Air tumpah. Air apa? Tahu, bocor. What the fuck, bu? Ada benda masuk dalam main ni. Apa dia, Han? Ha? Apa tu? Apa tu? Baru sampai ni. Low. Eh. Macam semua. Ni untuk apa ni? Masak. Dapur baru lah. Dapur baru. Ni plastik dia. Ni memang plastik ni. Dia bagi dalam plastik. Ni packaging untuk benda ni. Jadi ada cabutan bertuah daripada thank you for your purchase. We are very grateful for your support. Sign up in our web store to get RM25 course. Okay. So korang kalau nak RM25, bayar kita RM20 kita bagi ni. Kau boleh dapat. Kena beli benda ni ah. Tak, kena log in your website, sign up website dapat RM25. So satu hari kalau buat sekali, dua hari dah RM50. Okay, kita buka benda-benda yang ni lah. Biar macam tension sikit kan. Macam suspense sikit kan. Aku macam ni lah. Macam tripod kan. Aku okay, stay. Kau okay. Macam tripod. Okay, ni ada wire. Wire ni. Okay, ni wire. Okay, wire. Ada wire lagi. Dapat wire geng. Dapat wire. Ada wire geng. Ada Swiss. Ada Swiss. Ada plug. Ada Swiss. Ada kotak geng. Ni dia punya ikatan ni ada terbuka. Memang recommend lah ni. Recommended lah. So untuk mana artis yang rasa macam barang yang ditunggu. Macam nak ni barang yang ditunggu. So inilah meja. Member tu orang recommend. Nama dia AC. Nama dia AC. Syafiq Elias. AKA AC. So dia recommend brand ni lah. So ada berapa channel sih? Ada 8 tu. 8 channel. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kita kena game. Kita kena game. Bluetooth lah. Bluetooth 2. Ha, ni ada Bluetooth lah. Apa nama dia? Bluetooth. So lagi 2. Bluetooth lah. Bluetooth. Sekarang sama dah bila nak bila siapa kau tu? Angkat kau lah. Okay, kalau bini aku tengok, aku tak angkat sebab tengok video. So lagi 2 bluetooth lah. 2 mic kan ni, 2 mic. 6 mic bluetooth. 6 mic. 6 mic? 6 mic wire, 2 mic bluetooth. 6 mic boleh masuk? Kan? Ni mic kan? Bukan lah.
Dua mic je lah sini. Sebab dia ambil dua mic. Dua betul. Empat mic. Betul. So, empat mic. So, ni korang boleh buat untuk recording sekali. Recording ni ada mixer. Dia punya offset. Lepas tu, apa lagi? Korang nak buat record lagu, korang nak buat virtual concert live pun boleh gak untuk perform. Ni buku manual lah. Tu aku punya manual tadi. Ni kita ikut yang betul. Ada sticker tu. Okay, so buat sticker. Stiker. Nampak? Stiker. Behringer. So stiker ni macam Illuminati sikit lah. Okay. Dia Kelantan je mah. Saya nama dia Beh. Dia macam. So terpulang lah kat korang. Okay, ni manual dia. Okay guys, ada sneaker. Beh. Salah lah. Salah balik tu. Depan. Oh, okay. Sorry. Balai duduk kau. Kameraman bodoh. Stiker guys. Baik. Tanpa kat mana? Ni boleh tampak kat kereta. Selalu aku tengok orang tampak kat speaker. Ni yang kalau kereta rosak kau boleh letak kan kat tengah jalan kan. So kat kereta kau ni rosak. Tu contoh tengok tu. Tak. Kau orang ni selekoh kan, belok kan. Mungkin jalan belok ah. Ni dah libatkan ni. Ni kereta masuk sini kan. Nampak ni. So ada kereta rosak sini tau. So macam kita letak ni lah. Bagi dia slow. Okay, ya, aku pernah nampak. Warna merah dulu. Tapi ni berlaku lah kau. Ni first time lagi tu kan. Kau orang pertama berlakon belakang kamera. So ni korang kau beli manual. Kau boleh baca sendiri lah. Aku mana nak explain. Aku baca dulu. Aku baca. Ni pun baca kan. So recommended lah. Recommended dulu.